kita akan continue with the second part, with the third part of chapter 1, that is the partial derivative. Okay, so daripada sini nota recorded lecture untuk the last 2 class saya belum sempat lagi nak upload kat dalam YouTube. So maybe bila saya masuk office by Wednesday, nanti saya masuk saya upload kat dalam YouTube because the connection is not really good in here. Okay, so kita tengok dengan partial derivative. So partial derivative is actually a bit of revision from what you have learned masa Engineering Mathematics 1, as well as further a continuation from the one that you have learned in Engineering Mathematics 1. Okay, so partial derivative, by definition, what does it mean by partial derivative? It is actually a partial differentiation, that is the process of differentiating a function of several variables with respect to one of its variables while keeping the other variables fixed. Okay, that is partial derivative, meaning that you have a few variables, let's say ada x and ada y, dan kita nak dapatkan the variables with respect to one of its variable while keeping another variables fixed. You have x and y, we want to find the derivative with respect to let's say for example you have function of x and y, so we want to find the derivative with respect to time, for example t, and also s, for example another variable. So kita akan fixkan lagi satu variable, so we will only take a look at the changes in another variable. With respect, the other variable is remain fixed. Okay, so partial derivative, the resulting derivative of the function, that is the partial derivative. Okay, so from here, let's say for example, we want to find partial derivative of function f with respect to x. Normally kita ada function f, fx, then the partial derivative we will denote by delta f over delta x. Kita tak guna d dx, dy, df, dx, because d is for the full derivative, while delta is for what we call it, for partial derivative, because in this case we are dealing with more than one variable. Okay, so daripada sini delta f over delta x, we call this as partial derivative of f with respect to y, by which it can be written as fy or delta f over delta y. Okay, so sama je. Delta x is partial derivative of f with respect to x. Delta f over delta y is partial derivative of f with respect to y. So let's say we have z. Jangan dia tak keluar lagi. So let's say we have z that is a function of x and y. Okay, dalam equation tu ada x dan ada y, function of two variable. First order partial derivative of function f with respect to x will be delta f over delta x. Okay, this is the partial derivative with respect to x, by which actually we take the limit of delta x approaches 0, fx plus delta xy minus fxy over delta x. So delta x is approaching 0, so you can use the concept of limits and continuity that we have learned in the previous chapter in solving the partial derivative of f with respect to x. So yang ini kalau kita nak buat by definition, with full definition. But normally if you have the case, we just find directly the derivative of f with respect to x. Okay, so how we are going to get the first order partial derivative of function f of x and y with respect to y. So delta f over delta y equal to taking the limit of delta y approaching 0, because we have two variable, okay, x and y. That is why you do the partial derivative one by one. First, delta x is the one that approach 0. Then delta y is the one that approach 0. So
function of x over y plus delta y, by which delta y is approaches 0 minus fxy over delta y. So this is the first order partial derivative. Ada soalan tak so far? This is by definition. Dan? Ada soalan? Hui. Tak ada. Tak ada. M. Nasir dah bangun, M. Nasir? Abang M. Nasir dah bangun? Dah. Okay. So with the limit exist. Ada yang dah balik hotel ke? Tak ada? Tak pasti. Oh, awak tahun berapa? Tahun 2. Mostly dekat rumah lagi lah. Yang balik hostel selalu tahun 3 dan tahun 4. Yang ada IDP dan PSM. Okay. The notation. Delta over delta x to denote the partial derivative with respect to x. Okay. Other notation for the partial derivative of function fxy with respect to x are delta z over delta x. But delta z over delta x if you have the function is in term of z. Delta over delta x fxy, and then f kecil x xy atau z kecil x. So yang selalunya kita gunakan, the one that we normally use is this one. Okay, delta f over delta x or fx. This one. So kalau dia tulis f xy, fx kecil, dia adalah partial derivative with respect to x for the function of f. Okay. So nanti kita tengok example to get a more clear picture about the partial derivative as well as the application. Okay. So the value of the partial derivative at the point of A and B, delta f over delta x with respect to A and B. So we are going to substitute the value of A and B in the partial derivative that you have. So first dapatkan dia punya partial derivative, katakan awak dapat x plus 2y. Okay. So dalam kes ni x mengambil nilai A, y mengambil nilai B. So just substitute in here. A plus 2B. So you will get the answer for the partial derivative in there. Nampak eh? Nampak. Okay. So tak ada soalan? Ada ayam. Ada ayam. Saya kat kampung ni. Tu yang dengar bunyi ayam. Ayam ada, itik ada, angsa ada. Burung merpati ada. Semua ada. Harimau je tak ada lagi. Lembu dengan kambing pun ada tapi dekat depan sana. Okay. Ayam ni tak tahu. Oh, diam lah ayam. Aku nak ngajar ni. Okay. So what we call it, the next one, kita ada the notation. Okay. The notation for the partial derivative. Tunggu dia keluar kejap. Okay, delta means partial derivative rather than d for ordinary derivative. Kalau awak ingat masa engineering maths 1, kita ada dx, dy, dz, dx. So itu adalah apa nama dia? Full derivative. Okay, sebab dia ada function of x dan y saja. Function of fx. So the df over dx. Y sama dengan x kuasa 2. dy over dx sama dengan 2x. Okay, itu untuk full derivative. But this one we are dealing with partial. Okay, so we use the notation of delta. So from here, fx kalau dia kecil je, meaning that kita differentiate f with respect to x but assume y is constant. Okay, y tu fix. F is the one that x is the one yang kita bezakan. Then fy, we differentiate f with respect to y but assume x is constant. Okay, so tengok variable mana yang dia tulis. So kalau awak ada f function of xy tapi dia tulis f kecil x, meaning that y is assumed to be constant. Okay, x yang kita akan tengok dia punya pembezaan. Okay, so kita tengok contoh ni dulu. Find partial derivative of f with respect to x for 1, 0
pada titik 10 and partial derivative with respect to y untuk titik 10 for the function of fxy equal to x squared plus 3x squared y plus 4y squared. Okay, minus xy plus 2. And then all the other variable. So, cuba ambil pensil dan juga kertas. Kita selesaikan this one by one. Cuba buat dulu. What you are going to have for the answer of this one. Ada dah dapat or not? Oh, banyaknya exercise. Okay, tak apa. Kita try this one dulu. So, cuba buat this one. Sekejap saya cari dia punya ni. Okay. X kuasa 2 tambah 3x kuasa 2y tambah 4y squared tolak xy tambah 2. So, jom kita selesaikan this one bersama-sama. Start broadcast. Okay, so kita deal with okay, this exercise. Okay. Slash so take a look at the first one. Okay. So dia kata bukan ni. Okay. fxy soalan A, fxy sama dengan x squared plus 3x squared y tambah 4y squared minus xy plus 2. Okay. So, soalan kata dapatkan partial derivative fx10 and fy10. Okay. So, bezakan dulu. Kita nak dapatkan f partial derivative with respect to x at 1, 0 and partial derivative with y with respect to 1, 0. Betul tak? 1, 0 and 1, 0. Okay. So, the first one. Bezakan terhadap x. fx, xy. Okay. Kita bezakan terhadap x. Y assume fix. So, y ni tak payah tengok. Y this one, y tak payah tengok sebab kita assume dia fix sebagai constant. So, x kuasa 2 bezakan terhadap x dapat apa? X kuasa 2 bezakan terhadap x dapat apa? 2x. 2x, okay. So, 3x kuasa 2y. Kita nak bezakan terhadap x sahaja. Y tu kita assume sebagai constant. It will become 6xy. betul. Okay. 6xy. Okay. 3x kuasa 2y. So 3x kuasa 2y. So y ni kita assume constant. Okay. So awak tengok 3x. Bezakan 3x 2 kali 3 6. X kuasa 2 tolak 1.
Y ni tetap ada dekat luar sebab dia constant. That is why it become 6xy. Okay. So 4y kuasa 2 jadi apa? Y kuasa 2. Salah. 4y kuasa 2. Pun salah. Jadi apa 4y? Kosong. Kosong. Okay. So kita assume constant. Bezakan. Jarang perempuan salah kan. Selalu lelaki yang salah. Okay, bezakan constant. So dia akan jadi kosong. Okay. It will become 0. Sebab kita assume dia sebagai satu constant. So 4y kuasa 2 tak ada. Minus xy. Minus xy jadi apa? Dia ada x, ada y. Minus xy. Y ni assume constant. Kita assume constant tapi ada perkali x dekat luar. Minus y. Betul Ramona. Okay. Minus y. Tambah 2. 2 is a constant. So terus habis. Okay. Plus 2. This one is constant. Bezakan constant jadi kosong. Okay. So dapat yang lain? Ini macam mana kita bezakan partial derivative with respect to x. So gantikan fx10 by which x sama dengan 1, y sama dengan 0. Okay. So you are going to have 2 darab 1 tambah 6 darab 1 darab 0 tolak 0. Dapat jawapan sama dengan 2. So dapat Itu adalah untuk fx. So kita cuba soalan yang kedua. Saya prefer salin balik fxy x kuasa 2 tambah 3x kuasa 2y plus 4y squared minus xy plus 2. So bezakan terhadap y pula. Assume x constant in this case. Assume x constant. Kita bezakan terhadap y. So dapat berapa? Apa jawapan? X kita assume constant. The first one dia akan jadi kosong. Because there is no perkali tu. Then awak ada 3x kuasa 2y. So 3x kuasa 2 ni kita assume. I see man. Habis bateri pula. Okay. Assume constant. Assume 3. Aduh. Why? Okay. So assume y ni as a constant. Okay. Then stress betul aku lah. Concurrent. So assume y sebagai constant dapat berapa jawapan?
3x kuasa 2. 3x kuasa 2. Okay, betul Sebab y is a constant. So, awak akan dapat dianya adalah 3x kuasa 2. Yang ini adalah sebagai... Apa salah tak boleh? Okay, fine. Lupa nak cas. PowerPoint. Sekejap saya ni. From current. I do the drawing using my hand. So y, okay, 3x kuasa 2 kita assume sebagai constant. Okay. So y is the one yang kita ambil. So dia akan jadi plus 3x kuasa 2. Okay. 3x kuasa 2 here. Sebab y tu kita assume dia sebagai constant. 3x squared is the one that we assume as a constant. Okay. Yang ini. X squared ni kita assume sebagai constant. So 3y. Bezakan y ni y 1 tolak 1. Dia akan jadi y kuasa kosong sama dengan 1. That is why yang tinggal adalah 3x squared. Okay. So the next one plus 4y kuasa 2 jadi apa? 8y. 8y. Okay. Minus xy jadi Minus x. betul, sebab y is a constant. 2 constant dia jadi kosong. Okay. So kita tak ambil 2 itu. So from here dapatkan dia punya derivatif f10 by which x sama dengan 1, y sama dengan 0. Okay. So akan dapat 0 plus 3 darab 1 tambah 8 darab 0 tolak 1. So dapat jawapan 2 juga. Okay. Itu adalah jawapannya. Dapat yang lain? Dapat. Dapat. Okay. So cuba try the next example. Kalau yang done. Soalan soalan apa? Cos pi x plus y over 1 plus x plus y. Kan tak ini? Dan? Dan doktor. Dan. Okay. Okay, soalan yang kedua. Okay. So, fxy equal to cos pi x. Yang ini awak kena guna rule. Yang mana this one is your u, this one is your v. Okay. So, delta f over delta x atau delta y akan sama dengan v u prime minus u v prime over v kuasa 2. Kita akan gunakan ni apa nama dia? Quotient rule. Okay. Ernadia dan. Okay. So, cuba bezakan satu-satu. First thing first, kita nak dapatkan katakan u sama dengan cos pi x plus y. Okay.
U sama dengan cos pi X plus Y. Bezakan U terhadap X. Sebab kita nak dapatkan Fx ni dulu. Okay. Bezakan cos terhadap X. Dapat apa? Dan bezakan dalam dia. 2Y tu assume constant. So bezakan cos dapat negative sin. Okay. Then dalam dia pi X plus 2Y. Bezakan pi X plus 2Y jadi apa? Sama je, kita salin je. You are going to have pi X plus Y plus X, pi X plus 2Y. Okay. Okay. Pi X plus Y and then pi ni kita akan keluarkan. Sebab dia adalah constant terhadap sin function. Dengar tak? Ha. Dengar. Kat sini dia tulis bad network quality. So confuse saya. Dan cuba settlekan. Apa jawapan? So kita ada U sama dengan cos pi X plus Y. Okay. U prime bezakan cos. You are going to have negative sin pi X plus Y. And then pi is the constant, so kita keluarkan pi. Okay. So itu bezakan U. And then V sama dengan 1 plus X plus Y. V prime bezakan terhadap X dapat berapa? Bezakan terhadap X dapat? Oi, bezakan terhadap X dapat? 1. Betul. Okay. So Fx akan sama dengan V U prime minus U V prime. Dia kadang-kadang soalan final macam ni So make sure awak ingat semua konsep that you have learned during your engineering mathematics 1. Okay. So from here V sama dengan 1 tambah X tambah Y. Okay. Darab dengan U prime is negative sin pi X plus Y multiply with pi. Okay. Tolak dengan U is your U cos pi X plus Y. Okay. V is 1 divided by V squared. V squared akan jadi 1 tambah X tambah Y kuasa 2. Boleh simplify ke? Dia tak payah simplify, awak gantikan je. Fx 1, 0. Okay. So terus gantikan Fx 1, 0 dekat dalam equation ni. 1 tambah 1 tambah 0.
dia jadi negatif 2. 1 tambah 1 dia jadi 2. Okey. Negatif sin 1 negatif sin pi. Okey. Didarabkan dengan pi. Negatif pi sin pi. Okay, negatif darabkan dengan pi, kita keluarkan pi kat luar lah. Tolak dengan cos pi dibahagikan dengan 4. 1 tambah 1, 2, lepas 2 dapat 4. Dapat So dapat negatif 2 pi sin pi. Tolak cos pi. Dibahagikan dengan 4. Dan Dan doktor. apa jawapan kalau dan? Jawapan. Negatif sin pi darab pi minus cos pi over 2. Salah. Salah. Okey. Ada kesilapan dalam jawapan Abang Ainasi. 1/4. 1/4. Yang lain dapat 1/4. Dia dah okey, dah ada bateri. Sedikit bateri. So saya tulis balik bagi cantik-cantik sikit. So U sama dengan cos pi x plus y. Okay. Kita nak dapatkan this one first. Fx first. Okay. So you differentiate U terhadap x akan dapat negative sin pi x plus y is remain. Okay. Pi x plus y. Bezakan yang dalam tu dia akan dapat pi over here. And then V sama dengan 1 tambah X tambah Y. Vx bezakan terhadap X dapat 1. Okay. So Fx akan sama dengan VU prime minus UV prime divided by V squared. So your V is V prime. V prime X. This is U prime X. Okay. V sama dengan 1 tambah X tambah Y. U prime is negative sin pi x plus y didarabkan dengan pi. Okay. Tolak dengan U cos pi x plus y multiply with 1 bahagi dengan V kuasa 2 is 1 tambah x tambah y kuasa 2. Okay. Then Fx 10. Okay. Gantikan straightforward with x equal to 0, y sama dengan 0. So from here, kita akan dapat 1 tambah 1 tambah 0. Yang ini akan dapat negatif pi sin, pi darab 1 is pi tambah 0. Okay. Tolak dengan cos pi tambah 0 darab dengan 1. Divide by 1 tambah 1 tambah 0 kuasa 2.
So dapat 2 negatif 2 pi sin pi. Tolak dengan cos pi. Okay. Dibahagikan dengan 4. Dapat 1 tambah 1, 2. 2 kuasa 2 adalah 4. Oi, dapat tak? Penat aku cakap ni. Ramona dapat? Leceh lah orang lelaki ni. Tanya tak jawab. Majuk ke apa? Dapat. Tengok. Orang perempuan juga bagus. Okay. So kalau nak kira, make sure you change the mode in your equation in the calculator into radian. Okay. So cos pi is negative 1. Okay. Sin pi akan dapat kosong. So yang itu kosong. So betul lah tadi jawapan siapa tu? Akhirnya masih ada lelaki yang benar. 0 tolak negatif 1, 1/4. Aduh, dah habis dah bateri. Sekejap aja. Parok betul. Lupa nak charge habis. Beginilah kehidupan. Okay, dapat 1/4 jawapan dia. Paksa gua tulis-tulis ke tangan. Okay. 1/4. 1/4. 4 di sini. Kenapa saya tak boleh tulis apa-apa ni? Okay, 4. 1/4. Dapat yang lain? Dapat. Okay. So bezakan pula terhadap Y. So kalau dah dapat ramai-ramai angkat tanda tangan. Bagus. Oh, ramai yang dah dapat. Ada soalan tadi siapa Muhammad tu angkat tangan? Muhammad Azim. Okey tak. Okey, cuba buat terhadap Y pula. This one is the same. Cuma kita bezakan dia terhadap Y. Okay. U, Y and also VY. So bezakan V terhadap Y ni sama je. Kalau dapat 1 juga kan. Sebab 1 plus X plus Y dapat 1. Okay. So U, Y cos pi X tambah Y. Bezakan cos pi X tambah Y. Sama juga sebab perkali dia adalah dekat dalam. Hanyalah dia akan jadi negatif sin pi X tambah Y. So Y tu bezakan Y dekat luar tu dia akan dapat sama dengan darabkan dengan 1. Sebab kita differentiate Y yang dekat dalam. So 1 tak payah tulis lah. It's just the same to be like that. So sama Fx sama dengan V U prime tolak dengan U V prime over V kuasa 2. So gantikan dekat dalam ni sahaja. Dia akan jadi negatif sin. Yang ini akan jadi 1. Okay. Ditolakkan dengan V U prime cos pi X tambah 1 dibahagikan dengan 1 tambah X tambah Y kuasa 2. Okay. So X sama dengan 1, Y sama dengan 0. So negatif sin pi tambah 0. So jadi negatif. Dia tak ada pi dekat sini. It will become negatif sin pi tambah 0 tolak cos pi tambah 0. So jawapan dia sama juga kan? Negatif 1/4. 1/4. Sin pi is 0. Yang ini tak ada. Dia tak ada pi over here. Dia akan jadi 2 sin pi. Negatif 2 sin pi. Sin pi is 0. Tolak cos pi is negatif 1. So dapat jawapan dia sama dengan 1/4 juga. Fy. Okay. Fy
akan dapat jawapan sama dengan 1/4. Dapat Sebab function dia lebih kurang je. That is why if you do the derivative, you are going to have the same answer. Dan 4. Okay. So kalau dan, cuba angkat tangan beramai-ramai. Okay, Ramai dah. Dapat. Azim dapat. So cuba soalan the next one. Soalan C. So soalan C ni sama juga, awak kena guna product rule. Okay. Sebabnya dia ada 2. This one. So yang ini akan jadi awak punya U, awak is X akan jadi awak punya U. Okay. This is your U. And this is your V. Okay. Yang ini awak punya U, yang ini awak punya V. So dia akan jadi U V prime plus V U prime. Okay. It will become U V prime plus V U prime. Product rule. So cuba bezakan for this function. Cuba buat. Sekejap saya tengok. 92%. Saya tak masuk charging. Wah, kenapa Apple Pencil saya tak charging? Oh my god. Parok betul. Okay. So, take a look at this one. X ln Y plus 1. Okay. So, from here, kalau awak bezakan terhadap X. Okay. F X Y. Okay. U sama dengan X. Kita bezakan satu-satu lah.
U sama dengan X, U prime sama dengan 1. V sama dengan ln Y plus 1, V prime terhadap X. Okey, bezakan V prime terhadap X. Ada perkali X ke dalam tu? Tak ada kan? So, it will become 0. Okay. And then, lagi satu, U sama dengan exponential 2Y. U prime terhadap X akan sama dengan 0. Dan V sama dengan tangent X. Okay. V prime akan sama dengan bezakan tangent terhadap X. Vx. Dapat apa? Bezakan tangent terhadap X dapat apa? Oh ya, aku tengok soalan ni. Dia ke tak upload dah ni? Senyap ni. Class, are you there? Can you hear me? Secant square. X. So betul jawapan Ramona dan juga Nurul dah dia. Okay. It will become secant squared X. Okay. So, dia ada dua tau. Dia ada dua term. So, Fx awak kena bezakan setiap satu tu terhadap apa nama dia? This one. Darab silang. V U prime U V prime. Okay. So, it will become sama dengan V U prime ln Y plus 1. Okay. Tambah kosong. Tambah dengan exponential 2Y secant squared X. Tambahkan dengan kosong. Okay. Saya suka buat satu persatu supaya awak nampak dia punya this one. So, Fx 10 stresnya saya, Apple Pencil saya tak boleh charge. So, ln kosong tambah 1 tambah exponential kosong secant squared 1. Okay. So, dia akan dapat sama dengan ln 1 tambah secant squared 1. Okay. So, jawapan akhir dia ln 1 plus secant squared 1. Dapat So saya tak boleh, I can't write properly because my Apple Pencil cannot charge at this time. Something wrong with the connection. Yang bezakan tangent dapat secant squared tu boleh tengok dekat table of what we call it. Table of ni. Trigo function untuk pembezaan. So gunakan apa nama, kita dah bezakan satu-satu ni, bezakan pula terhadap partial derivative with respect to y. Okay. Dia yang berbezanya dekat u prime dan juga v prime. Ada soalan tak so far for this one? Oh ya, ada soalan tak? No, dia done. Dan cuba angkat. Ramai dan. Okay. So dan cuba buat partial derivative with respect to y. So dapat apa jawapan? Vy. So u prime y bezakan terhadap y kosong. Okay, sebab tak ada variable y. Ln y tambah 1 bezakan terhadap y. Bezakan ln y tambah 1 dapat apa? Satu. Salah.
And then 1/y. salah juga. Salah sikit. 1/y plus 1. Okay. Bezakan ln x 1/x. So kali ni dia ada y plus 1 as the perkali. So kita copy je benda kat dalam tu. So you are going to have ln 1/y tambah 1. So bezakan u prime terhadap y. Okay. U prime akan sama dengan dapat apa? 2 exponential of 2y. Okay. So bezakan tangent x terhadap y, you akan dapat kosong. Sebab tak ada koefisien y dekat situ. Okay. So sebab tu saya suka buat satu persatu. So you can see clearly. So fy sama je tadi. Dia akan jadi darab silang x per y tambah 1 tambah kosong plus 0 plus 2 exponential 2y tangent x. Okay. So gantikan fy 10 sama dengan 0 plus 2 exponential kosong. Dia bukan 0. X sama dengan 1 kan. 1. 1/0 tambah 1. 1 tambah 2 exponential kosong tangent 1. Sama dengan 1 plus 2 tangent 1. So itu adalah jawapan dia. Awak bolehlah kalau nak selesaikan dapat tangent 1 is 3.1448. You will get the answer 4.1148. Okay. 2 tangent 1, 3.1448. Tekan calculator for that one. Okay, ada soalan tak? Kita ada banyak lagi exercise that we would like to try. Any question class? Besok tak ada kelas Besok ada cuti Maulud Nabi. So we don't have class for tomorrow. Serius madam? Kau tak tahu ke? Saya tahu, buat tak tahu. Nak buat kelas ke? Boleh je, saya okey je. Nak buat kelas? Siapa yang nak buat kelas? Angkat tangan. Tak ada seorang pun. Seorang bagus ni, mesti orang perempuan ni. Terus ramai tu cakap bila gender equality. Tak apalah, besok tak boleh buat kelas lah. Sebab besok sebenarnya memang cuti. Cuti public holiday tak boleh buat kelas. Okay, that is the rule. Melaka ambil Maulud Nabi. Sebab tu saya ambil cuti ni balik kampung. So besok tak ada kelas, nanti kita continue hari Isnin minggu depan dah. Okay. So dapat yang ini 4.1148. Dapat. Rehat sekejap boleh tak? Boleh. Okay, kita sambung balik 10. Boleh madam. Boleh. Okay, kita sambung balik 10 6 minit So boleh pergi toilet sekejap. Saya pun nak pergi toilet. Kalau dah ni boleh try the next exercise.
Apa tu mak kau? Okey ni. Okey. Semua dah ada. Bangkok tak boleh guna Apple Pencil ni. Lin okey. X. Defines
differentiate both sides with respect to x. Okay, semudah dia. So, kita take a look at the next example. Find delta z over delta x and delta z over delta y. Okay. Delta z over delta y. If the equation z equal to fxy defines y z plus x z cube minus 2z squared sama dengan 3. So, dalam equation ni, z ni, okay, this z is actually a function of this z sebenarnya adalah function bagi fxy. Okay. So dalam function dalam equation ni, z ni adalah satu fungsi lain yang menghubungkan x dan juga y. So dia sebenarnya akan jadi implicit differentiation. Okay. Fungsi yang terimplicit seperti yang awak belajar dalam Engineering Mathematics 1. So, macam mana kita nak bezakan untuk this equation with respect to x? Kita akan differentiate both sides. Okay, differentiate both sides with respect to x. Okay, with respect to x. Meaning that kita akan ambil delta over delta x y z plus delta over delta x x z cube minus delta over delta x 2z kuasa 2 sama dengan delta over delta x bagi 3. Okay. Implicit differentiation. Kalau awak masih ingat. So, bezakan yz, z squared tolak 2z squared. Okay. Terhadap this one. Terhadap this equation. Yang ada x adalah this equation sahaja. Dia ada x. Okay. This one is x. And then lagi satu equation. Then another equation in here, dia akan ada x. Aduh, dah tak boleh tulis dah. Okay. Then yang ini pula dia adalah equation function of f, x, y. So macam mana kita nak bezakan yang ini sahaja? Kita akan gunakan product rule. U to differentiate yang kita tengok yang this one dulu . So U akan sama dengan X, UX akan sama dengan 1. V akan sama dengan Z kuasa 3, V prime terhadap X. Bezakan V terhadap X. Dapat apa? Akan dapat 3 Z kuasa 2. Okay. So menggunakan product rule, 3 Z kuasa 2 delta Z terhadap delta X. Okay, sebab dia adalah implicit differentiation. Awak bezakan Z, dalam Z tu ada X, kita kena letak term delta Z over delta X. So derivative for this one, dia akan jadi Z kuasa 3. This one, it will become Z kuasa 3 tambah 3X Z kuasa 2 delta Z over delta X. So itu adalah untuk that term. And for this term, bezakan Y terhadap Z, awak akan dapat Y tu kita assume as a constant, Y delta Z over delta X. Yang ini. And this one akan dapat 2 darab 2, dia akan jadi 4 delta Z over delta X. Implicit differentiation. 4Z delta Z over delta X. And bezakan 3, dia akan dapat sama dengan 0. Okay. So itu adalah dia punya derivative. By which the final answer akan jadi sama dengan, okay, jawapan dia, dia akan jadi Y
delta Z over delta X plus Z kuasa 3 tambah 3. Aku stress betul. Tambah dengan 3. Dah tak boleh tulis dah pula. Plus 3. Why I can't write 3 in here? 3. Okay. Tambah 3 X Z kuasa 2. Okay. Delta Z over delta X tambah dengan 4 Z delta Z over delta X sama dengan 0. So kalau awak masih ingat, ini kita menggunakan implicit differentiation. Okay. Sebab Z adalah this one. Z adalah satu fungsi lain terhadap X. So yang ini adalah dia punya jawapan. So kita akan samakan dia punya faktorkan delta Z over delta X Y tambah 3X Z squared tambah 4Z sama dengan negatif Z cube. Okay. So delta Z over delta X akan sama dengan negatif Z cube over Y plus 3X Z squared tambah 4Z. So itu adalah jawapan dia. Doktor tu bukan negatif 4 lah. Negatif 4Z. Negatif Tolak, betul lah. Sebab dia tolak tu. So dia negatif. This is negatif 4Z. So this one will become minus 4Z. So dapat jawapan dia? So dapat yang lain. Dan angkat tangan beramai-ramai. Okay. So cuba buat derivatif terhadap Y pula. Differentiate setiap satu equation tu terhadap Y. Okay. So awak akan ambil delta over delta Y. Okay. Y Z tambah delta over delta Y X Z cube tolak delta over delta Y 2Z kuasa 2. Okay. Sama dengan delta over delta Y 3. So bezakan satu persatu terhadap this one. So yang ini sebab dua-dua ada Y dan juga Z. So awak akan gunakan product rule. Okay, the first one. Yang ini adalah V and this is your U.
So untuk that term sahaja. So awak akan ambil U sama dengan Y. U prime Y akan sama dengan 1. V sama dengan Z. V prime Y akan sama dengan delta Z over delta Y. Okay. So then darab silang. Cross multiplication. So yang ini X kita akan assume sebagai constant. This one akan jadi bezakan directly terhadap U, terhadap Z, terhadap Y akan dapat 3 Z kuasa 2 delta Z delta Y. Okay. Tambah. Tolak 4 Z delta Z delta Y. Sama dengan bezakan terhadap Y is kosong. Okay. Bezakan Z semuanya dapat delta Z dapat delta Y. Sebab dekat dalam Z tu ada Y. That's the reason why it become like that. So dia punya jawapan akhir adalah Y delta Z over delta Y plus Z plus 3 Z squared delta Z over delta Y tolak 4Z delta Z over delta Y equal to 0. So delta Z over delta Y semua satu tempat. Y tambah 3Z squared tolak 4Z sama dengan negatif Z. So delta Z over delta Y akan sama dengan negatif Z over Y tambah 3Z squared tolak 4Z. So itu adalah jawapan dia. Lain sikit je daripada yang atas tadi. Dapat Ada soalan tak? Ni implicit differentiation. If you still remember. Madam. Ha? Nak tanya yang nombor 2 yang X dan Z cube tu, X tu macam mana dia hilang? X tu macam mana hilang? Oh sebab kita bezakan terhadap Y. This one. Kita bezakan derivatif dia terhadap Y. So kita assume X ni constant. X patutnya ada lah. Sebab kita assume X ni constant. So sepatutnya ada. Betul-betul. Bagus orang lelaki dalam kelas ni. Tak macam lelaki zaman now. So thank you for that. Dia sepatutnya ada X kat sini. Tambah 3X Z squared. So this one will have X. So yang ini akan jadi X. Ada X yang dekat situ saya tertinggal. Sebab X tu kita assume dia sebagai constant. Okay Zahratul. So jawapan akhir dia yang ni. Negatif Z per Y tambah 3X Z squared tolak 4Z. Okay. So this is the final answer for that. So thank you tadi. The one that telling me that I miss the X term over there. Dan. Jika Dan angkat tangan beramai-ramai.
Dapat. Okay. So kalau done, cuba buat the next question. The next exercise. Sudah lah this one. Daripada tak ada soalan Semua clear? So, kita tengok the next question. Okay, exercise. So, the first one, if fxy equal to x cubed y plus x squared y squared, okay, plus 4x, find delta f over delta x, delta f over delta y, fy1 minus 2. Okay. So, soalan A, okay. So, the first question, dia bagi f x y. Okay. Betul lah tulisan x cube y tambah x squared y squared tambah 4x. Okay. So delta f over delta x. Bezakan terhadap x. Apa jawapan? Apa jawapan for this one? Akan dapat 3x squared. Y jadi apa? Okay. 3x squared y tambah 2x 2x y squared tambah 4. Okay, dapat sama jawapan. Dengan Muhammad apa ni dekat tepi pantai. Gambar kau. Pantai mana tu? Kenapa gambar pegang kepala macam tu? Pantai ni? Kelebang bukan? Bukan Kelebang ni, air biru ni mesti laut Cina Selatan. Belah-belah Ganu. Ganu, Pahang atau Teluk Ramunia. Belah-belah sana, pantai timur. Pantai dia, air dia cantik. Sebab kalau Selat Melaka, air dia tak biru macam tu tau, air dia keruh. So, untunglah siapa yang duduk Ganu. Siapa? Haris Daniel kan? So, the next one, kita ada delta F over delta Y. Okay. So, akan dapat bezakan terhadap Y, X cube tambah 2, X kuasa 2, Y. 4X tu kita assume sebagai constant, so dia akan jadi kosong. Okay. So, tengok kalau bezakan terhadap Y, X kita assume constant. So, awak salin je balik X tu. Y tu yang kita bezakan. Kalau bezakan terhadap X, Y tu assume sebagai constant. Salin balik je Y, X tu yang kita bezakan. Okay. Then the next question, the questions want you to find Fy1 minus 2. So, X sama dengan 1 kuasa 3 tambah 2, 1 kuasa 2 negatif 2. So, dapat 1 tolak 4 sama dengan negatif 3. Itu jawapan dia. Dapat Dapat. Okay. Those who have finished, try soalan kedua. Boleh tengok dekat slide apa soalan dia. Saya punya Apple Pencil ni tak boleh charge lah. Something wrong with the charger. Saya kena beli charger pula. Aduh. Kalau tak ada seburuk itu tulisan aku. So
So soalan kedua, f, x, y, z. So the second question you have 3 variable. F of x, y dan juga z. Sama dengan x kuasa 2. Okay. X kuasa 2 tambah 2xy squared tambah yz cube. Find delta f, delta x, delta f, delta z. Okay. So soalan suruh awak cari fx. Okay. F of x, meaning that you have to find delta f over delta x. That is, bezakan terhadap x. So akan dapat 2x tambah 2y squared. Okay, y dengan z cube. Yang itu jadi apa? Kita assume dia sebagai constant. So it will become 0. Okay. So kita tak akan bezakan that one because we assume that thing as a constant. So you just do the derivative with respect to x. Okay. Then fy, meaning that find the derivative delta f over delta y for the function. X squared kita assume sebagai constant sebab tak ada term y. It will become 0. 2x y squared. So y squared tu yang kita akan bezakan. 2x tu constant. So bezakan 2y squared dapat 2y. Darabkan dengan 2x dapat 4xy. Okay. Then yz cube. Z cube kita assume sebagai constant. So bezakan y dapat y kuasa kosong. That is 1. Okay. That is fy. Then find your fz. Delta f over delta z. So apa jawapan untuk delta f over delta z? Tiga yz kuasa 2. Okay, betul. So this one you are going to have 3 yz kuasa 2. Kita bezakan terhadap term yang ada apa nama dia? Yang ada term z sahaja. Yang lain-lain tu tak ada term z, so kita assume dia sebagai a constant. Dapat Dan so the next question is kita ada fxy. Okay. So fxy akan sama dengan ln of x
plus Y. So, soalan suruh awak dapatkan delta F over delta Y. Okay. So, what if delta F over delta Y atau Fy? Yang ini tadi kita dah buat, dapat apa jawapan? Oi, apa jawapan tadi kita dah buat yang ni? Exercise this one. 1 over x plus y. Betul. Okay. 1 over x plus y. So, dapat yang lain. 1 over x plus y. Because this one we have tried earlier before on those exercise. So, soalan the next one, soalan 4. Fxy okay, sama dengan x sin xy. So, soalan dia katakan find delta F over delta X. So, for this case, awak ada U and this one is your V. Okay. So, kita akan guna product rule. U V prime plus V U prime. Okay. So, U sama dengan X and then U prime sama dengan 1. V sama dengan sin XY. So, V prime X. Bezakan V prime terhadap X. Dapat apa? Bezakan sin XY with respect to X. Bezakan sin dapat cos. Fungsi dekat dalam tetap sama. Then you differentiate with respect to fungsi dekat dalam. Y cos XY. Betul jawapan Amirul Faizin bin Jaminin. Sedapnya nama kau Amirul Faizin. Amirul. Okay. So you akan dapat Y cos XY. Okay. So buat dia punya cross derivative. So daripada sini akan dapat dia sama dengan XY cos XY tambah dengan sin XY. So itu jawapan dia. Okay. So Fxy akan sama dengan 2y aduh dah tak boleh tulis lah pula. Okay, Dan yang ni. Dan discard. Current. So Fxy, the next one sama dengan 2y over y plus cos x. Okay, so kita akan guna quotient rules as well. This is your U, this is your V. Okay, U sama dengan 2y.
U prime X. Tu dapat berapa? U prime X akan sama dengan kosong. We are going to use quotient rule. V U prime minus U V prime divided by V squared. Okay. So ini adalah quotient rule yang akan kita gunakan for this one. So V awak adalah your V equal to Y plus cos X. Okay. So V prime X. Bezakan Y dapat kosong, bezakan cos dapat negatif sin. Negatif sin X. Okay. So delta F over delta X akan sama dengan V darabkan dengan U prime. Okay. 0. U prime is 0. V is Y plus cos X. Okay. Tolakkan dengan U adalah sama dengan 2Y. V prime is negative sin X divided by V kuasa 2. Y plus cos X kuasa 2. Sama dengan 2Y sin X over Y plus cos X squared. Okay. Itu adalah delta F over delta X. So, cuba bagi saya jawapan akhir delta F over delta Y. Sama dengan apa? I want the final answer only for delta F over delta Y. What will be the answer over delta F over delta Y? Ada yang dah dapat? Sama juga guna quotient rule. Perbezaan dia cuma yang ini dia akan jadi V U prime terhadap Y. So yang ini awak bezakan U prime Y and V prime Y. So dapat 2. Okay. Yang ini bezakan terhadap Y dapat 1. Apa jawapan? Senyap je budak ni, ada ke tak? 2 cos X. Aha. 2 cos X over Y plus cos X dalam kurungan kuasa 2. Okay, betul. Okay. Thank you. Syahrul. 2 cos X over Y plus cos X kuasa 2. Okay. Cuma awak bezakan yang ini V ni terhadap Y and X U ni pula terhadap Y. Bezakan terhadap Y. Okay. So you will get the answer to be 2 cos X over Y plus cos X squared. Tu dapat sekarang minggu ni minggu berapa? 3 Minggu 3 kan, sebab you all masuk start kuliah itu 4 hari bulan. Minggu 1, minggu 2, sekarang minggu ke-3. Okay. So the second last question.
find delta Z over delta X. Soalan ni. Okay. If the equation Y, Z. So ini implicit differentiation macam tadi. Minus ln Z equal to X plus Y. By which Z adalah function of XY. Okay. So the question wants you to find what if delta Z over delta X. What is delta Z over delta X? So try this one. Dia akan jadi implicit differentiation. Okay. It will become implicit differentiation. Dah tak boleh sentuh. Okay. Implicit differentiation. Oh, ini simple. Dia punya equation. Sebab YZ dia tak ada yang combination X dan juga Z. So you can solve directly for this one. Done? Ada yang dapat tak? The implicit differentiation. Bezakan setiap satu ni terhadap X. So delta Z over delta X untuk Y Z minus delta Z over delta X untuk ln Z. Okay. Sama dengan delta Z over delta X untuk X plus delta Z over delta X untuk Y. So, bezakan setiap satu per satu. Okay. So, bezakan delta Z terhadap X. This one akan jadi Y. Okay. Delta Z terhadap delta X. Tolak 1 per Z. Delta Z over delta X equal to 1. Tambah bezakan delta Z terhadap delta X untuk Y. Dapat 0. So, delta Z over delta X Y minus 1 per Z akan sama dengan 1. So, delta Z over delta X Y Z tolak 1 per Z sama dengan 1. So, from here delta Z over delta X akan sama dengan Z over YZ minus 1. So, dapat That is the answer. Okay, ada soalan so far? Oi, dapat tak? Senyap je. Lagi bandar sekejap lagi. Nak bawa ni kucing ni semua. Taklah, tak boleh beli itu. Abang adik tak dapat beli. Kena bawa kucingnya. Okay, done. So, yang lain dapat
Okay, done. So if everyone is done, we take a look at the higher order derivative. Okay, higher order differentiation. Meaning that yang kita buat ni semua is just for the degree of 1. Awak cari first order derivative. So kalau kita nak cari second order derivative, third order derivative, what will it be for that case? Okay. So discard. Kita tengok kepada higher order derivative. So untuk higher order derivative, okay. So let f is a function of let f xy is the function with two variables. So if the derivative more than 1, that itu bukan THEN, sepatutnya THAN, more than 1, then the function of fxy become fxx. That means first awak bezakan terhadap x and then bezakan lagi sekali terhadap x. That is second order derivative. Yang ini adalah second order derivative terhadap x. Okay. Then the next one, if let's say we have a function fxy, so first awak order bezakan terhadap x and then bezakan terhadap y. Okay. So beza fxy. Okay, bezakan terhadap y dulu and then baru bezakan terhadap x. So bezakan terhadap y dulu. Dia akan ikut belah kiri. So del dy over dx. So fxy, okay, meaning that yang ini awak bezakan y first and then x second. Sebab ianya adalah sama dengan delta squared f, okay, delta y over delta x. So bezakan terhadap y dulu, then bezakan terhadap x. Okay. So that is fxy. So dapat kalau kita buat second order derivative. Then fyx, yang ini sama juga, awak bezakan terhadap x dulu and then bezakan terhadap y. So dia adalah sama dengan delta y over delta x. Dia adalah second order derivative sebab kita partial derivative dia dua kali. That's why it's become second order derivative. Okay. So from here, take a look at the next one. Kita ada fyy, meaning that second order derivative yang mana kedua-duanya is with respect to y. Bezakan terhadap y dua kali. That's why you get second order derivative with respect to y. So the notes fxy we differentiate from left to right. Okay. So bezakan terhadap x from left to right. From left to right. Okay. So differentiate from right to left. Apa benda ni? Differentiate from right to left. Delta squared. Oh, okay. So dia ikut turutan yang ni. Terbalik tadi. fxy kita bezakan terhadap x first and then bezakan terhadap y. Okay. Differentiate from left to right. So this one adalah sebenarnya terbaliknya tadi yang saya correct me for that. I'm sorry for that. So you are going to have delta fxy is bezakan x terhadap y, differentiate from left to right. Then delta squared f over delta x delta y kita bezakan terhadap y dahulu. Differentiate with respect to y first and then you differentiate with respect to x. This one. Y dulu, x dulu. So yang ini ikut urutan lah. fxy, x first, y second. Dia tak keluar pula. Aku dah sunting tu. Okay. So dapat Oi. Dapat? Senyap je semua. Berapa orang dalam ni? Okay, dapat. 66 orang. Tapi ramai pemalu. So, kita tengok example lah. Lagi senang. To get a clear picture. Discard. Okay, example from current. Given the following function.
find the fxx, fxy, fyy, fyz, fxyz for E and F only. So untuk E dan juga F ni sebab dia ada 3 variable. Okay. So awak boleh buat sampai fxyz. So kita buat the first one yang ini. Okay. Apakah dia punya partial derivative with respect to x? F memang tak boleh kan pensel aku sekejap. Cuba try the first one. F with respect to x. So this one f of x. So first order derivative awak akan dapat 5x kuasa 4 y kuasa 3 tambah 2x y kuasa 4. Dapat Then kita differentiate lagi satu kali fx terhadap x. So yang ini bezakan terhadap x. So bezakan lagi terhadap x, 5 kali 4 awak dapat 20, x kuasa 3, y kuasa 3 tambah 2, y kuasa 4. Dapat This one. Bezakan terhadap x. Dapat. So the next one fxy. fxy. So yang awak dah bezakan x ni, bezakan pula terhadap y. Dia differentiate terhadap y pula. So dapat apa jawapan dia? Bezakan terhadap y pula awak akan dapat 5x kuasa 4 y kuasa 3. Boleh? Ni sama Ni. Alah, manja betul. So, bezakan terhadap y, 5x kuasa 4 ni, kalau awak tak tahu salin je sebab kita assume dia sebagai constant. So, y kuasa 3 tu dia jadi 3y kuasa 2. Okay. Tambah 2x tu jadi constant 4y kuasa 3. So akan dapat 5 kali 3, 15, x kuasa 4, y kuasa 2 tambah 8x, y kuasa 3. So dapat Itu adalah jawapannya. Okay, dapat. Bagus yang lain-lain. So fyy. fyy ni kita tak start lagi. We have to start from the beginning. fxy sama dengan x kuasa 5, y kuasa 3 tambah x kuasa 2, y kuasa 4. So bezakan terhadap y. So kita akan assume x kuasa 5 tu sebagai satu constant. So kalau tak tahu, assume x kuasa 5 sebagai constant, awak salin je balik. So y kuasa 3 tu dia jadi 3y kuasa 2. Tambah x kuasa 2, y kuasa 4 jadi 4y kuasa 3. Then it will become 3x kuasa 5, y kuasa 2 tambah 4x kuasa 2, y kuasa 3. Okay? Dapat So that is for fy. Then fxx kita dah kira, fxy, fyy. So fyy sama dengan
3x kuasa 5 awak salin je. Bezakan y dapat 2y. Tambah 4x kuasa 2 salin je. Dia jadi 3y kuasa 2. So dapat 2 kali 3, 6. X kuasa 5y tambah 12 x kuasa 2 y kuasa 2. That is FYY. So daripada jawapan awak yang ini kita nak dapatkan FYX. Bezakan terhadap X pula. Tadi kita dah bezakan terhadap Y. So we want to find FYX. Okay. So bezakan this one 3y kuasa 2 salin je. X tu yang kita bezakan dia jadi 5x kuasa 4 tambah 4y kuasa 3 kita salin je. X kuasa 2 jadi 2x. So 15x kuasa 4 y kuasa 2 tambah 8x y kuasa 3. Okay. So itu adalah dia punya jawapan untuk A. Doktor, yang dekat FYY tu kan ke sepatutnya 6Y. 6y. Yang dekat 3Y kuasa 2. 3y kuasa 2. Oh tak, sebab kita bezakan terhadap X. So 3y ni dia daripada sini. Kita dapat Fy sama dengan 3x kuasa 5 y kuasa 2 tambah 4x kuasa 2 y kuasa 3. Then kita nak dapatkan Fyx. So kita nak bezakan yang ini terhadap X pula. Okay, nak bezakan terhadap X pula. So Y kita assume constant. Sebab tu saya just ambil je. Sama dengan 3Y kuasa 2 tu saya keluarkan. Sebab kita assume 3Y kuasa 2 tu constant. So X kuasa 5 tu yang kita bezakan. Tu yang jadi 5x kuasa 4. Okay. Bukan, yang FYY lah. FYY. Okay. So daripada sini yang FYY. Nak bezakan terhadap Y. FYY. Okay. So 3x kuasa 5 constant. 2Y. So jadi 6x kuasa 5Y. Betul lah ni kan? FYY yang kita dah bezakan yang ini. Bezakan FY ni. So all of this. Kita nak bezakan terhadap Y pula. Okey, dah habis bateri. Nak beza. Aku stres betul lah. Nak bezakan terhadap Y pula. Okay. So nak bezakan terhadap Y pula. 3x kuasa 5 tu kita assume as a constant. So 3x kuasa 5 kita assume sebagai constant. Bezakan y dapat 2. So dapat 2 kali 3, 6x kuasa 5y. Ni jawapan dia. This one jawapan dia. Aduh, dah habis pula dia punya bateri. Tak boleh nak show. Sekejap Teknologi yang dicipta oleh manusia tidak akan dapat menandingi ciptaan Allah Ta'ala. Sekian tazkirah untuk hari ini. The drawback is always there. Be it Apple ke Samsung ke. Wah, aku bagi tazkirah tu ramai ni. Nak tukar kerja jadi ustazah lepas ni. Tapi tak nak lah. Nanti ramai jadi penunggang agama. Okay. So, yang ini tadi siapa tanya Hilwa. So, kita bezakan dia terhadap Y. 3x kuasa 5 ni assume constant. So, saya turunkan balik.
Y kuasa 2 tu yang kita bezakan. So, dia jadi 2Y. Okay. Tambah 4X kuasa 2. Saya turunkan je. Yang ini jadi 3Y kuasa 2. Sebab kita bezakan Y. Betul lah kan jawapan ni? Betul lah. 2 kali 3, 6. X kuasa 5Y tambah 12. 3 kali 4, 12. X kuasa 2, Y kuasa 2. Ada ni, apa silapnya? Sekejap saya tengok soalan apa? Soalan A. Delta L, delta Y. Delta Y, Y 6Y. X kuasa 5 tambah 12 X kuasa 2. Betul lah rasanya. Yang lain dapat tak? Cuba cek balik di luar. Yang lain dapat sama dengan saya kan? Adam Rifah. Okay. Dapat. Okay. So dapat yang lain? So itu soalan FYX. FXYZ kita tak payah cari untuk soalan A. So dah pukul 11. So soalan B and so on awak boleh try. Nanti kita continue in the next class. So boleh? Boleh. Boleh. Okay. So